Apixaban ialah ubat pencair darah yang digunakan untuk mencegah pembentukan darah beku dalam badan anda. Ubat ini tidak dapat menghapuskan darah beku yang telah terbentuk, tetapi ia berfungsi untuk mencegah darah beku tersebut daripada menjadi lebih besar. Anda mungkin diberikan apixaban untuk rawatan atau pencegahan deep vein thrombosis, iaitu darah beku di kaki, atau pulmonary embolism, iaitu darah beku di paru-paru. Ubat ini juga boleh digunakan untuk mencegah angin ahma bagi pesakit atrial fibrillation, iaitu keadaan di mana terdapat irama jantung yang tidak teratur. Anda juga mungkin diberikan apixaban untuk mencegah pembentukan darah beku selepas pembedahan penggantian pinggul atau lutut. Tempoh rawatan mungkin berbeza dari beberapa minggu sehingga jangka masa panjang, bergantung kepada tujuan ubat ini yang diberikan oleh doktor anda. Anda boleh mengambil ubat ini dengan atau tanpa makanan. Ubat ini perlu diambil 2 kali sehari. Jika anda tidak dapat menelan tablet secara keseluruhan, anda boleh menghancurkan tablet dan mencampurkannya dengan air serta mengambilnya dengan segera. Jangan berhenti mengambil ubat ini tanpa mendapatkan nasihat daripada profesional kesihatan anda terlebih dahulu. Sesetengah kesan sampingan biasa mungkin termasuk ketidakselesaan perut seperti sakit perut, loya atau muntah. Ambil ubat ini selepas makan untuk mengurangkan gejala ini. Anda mungkin mengalami bentuk pendarahan lain seperti pendarahan gusi semasa memberus gigi, hidung berdarah tanpa sebab, atau mudah mendapat lebam. Sila berjumpa doktor jika pendarahan tidak berhenti dalam beberapa minit atau jika anda berasa tidak sihat. Untuk mencegah pendarahan gusi, gunakan berus gigi berbulu lembut dan floss gigi dengan lembut. Gunakan pencukur elektrik dan bukannya pisau cukur untuk mengelakkan luka. Bagi wanita, adalah biasa untuk mengalami aliran haid yang lebih banyak, tetapi sila berjumpa doktor jika anda berasa tidak sihat. Dalam kes yang sangat jarang berlaku, ubat ini boleh menyebabkan pendarahan dalaman. Gejala termasuk najis berwarna hitam, melikit atau berdarah. Batuk berdarah atau muntah yang kelihatan seperti serbuk kopi. Lebam yang tidak dapat dijelaskan atau kawasan kulit berwarna ungu. Darah dalam air kencing anda. Sakit kepala yang teruk dan tidak hilang. Rasa pening atau keliru secara tiba-tiba. Sakit perut secara tiba-tiba. Sakit belakang atau sakit sendi secara tiba-tiba. Sukar bernafas. Hentikan pengambilan ubat ini dan dapatkan nasihat doktor dengan segera jika anda mengalami mana-mana gejala ini. Sila rujuk kepada profesional kesihatan anda sebelum mengambil sebarang ubat lain. Sama ada ubat preskripsi, ubat tanpa preskripsi, suplemen pemakanan atau ubat herba. Sebahagian ubat atau suplemen ini boleh mempengaruhi cara apixaban berfungsi. Contoh ubat atau suplemen yang mungkin mempengaruhi apixaban termasuk antibiotik untuk merawat tuberkulosis seperti rifampicin, ubat untuk merawat jangkitan kulat seperti itraconazole, ubat untuk merawat sawan seperti carbamazepine dan phenytoin, suplemen seperti St. John's wort. Darah beku masih boleh terbentuk walaupun anda sedang mengambil apixaban. Tanda-tanda dan gejala bergantung kepada lokasi darah beku tersebut. Sila berjumpa doktor dengan segera atau pergi ke hospital jika anda mengalami mana-mana gejala berikut. Gejala deep vein thrombosis seperti bengkak, kemerahan, sakit, panas, atau kebas di kaki anda. Gejala pulmonary embolism seperti sakit dada, sesak nafas, atau batuk berdarah. Gejala strok seperti kelemahan otot, kesukaran bercakap, pengsan, rasa pening, atau penglihatan kabur. Tidak perlu membuat perubahan drastik kepada gaya hidup anda. Walau bagaimanapun, elakkan sukan atau aktiviti yang mungkin menyebabkan kecederaan. Sila berjumpa doktor jika anda mengalami jatuh atau kecederaan pada mana-mana bahagian badan anda. Maklumkan kepada doktor, doktor gigi dan ahli farmasi bahawa anda sedang mengambil apixaban.
Mungkin terdapat keperluan untuk menghentikan ubat ini buat sementara waktu jika anda akan menjalani pembedahan atau prosedur perubatan seperti endoskopi atau rawatan pergigian.